Kebanyakan lebah bersifat menyengat dan berbahaya kepada manusia. Namun, lain ceritanya dengan lebah kelulut. Ia tidak menyengat dan madu yang dihasilkan bermutu tinggi. Menyedari keunikan madu kelulut ini, ramai usahawan menceburi industri berkenaan. Malah bilangannya semakin bertambah bagai cendawan tumbuh selepas hujan. Laili Mulyati Aliza mendekati industri ini. Siapa sangka madu kelulut mengandungi khasiat berganda berbanding madu lebah lain? Ini kerana saiz kelulut yang lebih kecil berbanding saiz lebah biasa membolehkan ia mengambil nektar yang ada pada pokok bunga sehingga ke dasar yang paling dalam dan menghasilkan madu berkualiti tinggi serta digemari ramai. Kami diberikan peluang meninjau ladang madu kelulut yang terletak di Selangor Food Valley. Ladang seluas 20 hektar ini mula diusahakan pada Julai tahun lepas. Di ladang ini terdapat 700 sarang kelulut dan jumlah tersebut bakal meningkat kepada 2,000 sarang menjelang akhir tahun ini. Setakat ini, mereka berjaya mencatatkan hasil jualan sebanyak RM50,000 sebulan. Dan kita start tuai hasil pada bulan 1 hari itu, bulan 2 dan pada bulan ni pun insya-Allah kita akan tuai hasilnya. Hasil tuayan ni pada bulan 1 kita punya hasil lebih kurang kita campur keseluruhan lebih kurang dalam 140 kilo kita punya hasil hari tu, dan dalam masa 3 ataupun lebih kurang dalam 7 hari habis semua jualan. Pemilihan lokasi yang bersesuaian amat penting kerana ia mempengaruhi produktiviti pengeluaran madu kelulut. Kebanyakan kelulut di sekitar kawasan ini mengambil nektar dari pokok akasia di mana kualiti madu yang dihasilkan lebih tinggi dan mahal. Proses pengambilan madu perlu dilakukan secara berhati-hati agar sarang kelulut tidak rosak. Kotak topping yang penuh boleh mencecah berat sehingga 2.5 kg madu. Dengan kos yang lebih rendah, tuayan madu dilakukan secara manual kerana ia jauh lebih pantas berbanding menggunakan mesin penyedut. Madu yang telah dituai perlu menjalani proses pengeringan bagi memastikan tahap kepekatan madu mengikut piawaian yang telah ditetapkan. Harga bagi madu yang siap diproses mencecah RM160 bagi 270 gram dan RM50 bagi 60 gram. Madu kelulut asli mengandungi khasiat yang mampu merawat kanser, menurunkan kolesterol dan melegakan batuk. Digestive disorder iaitu masalah penghadaman. Jadi setelah saya mengamalkan madu, masalah itu hilang. Dan yang saya dapati, batuk terutamanya amat mudah disembuhkan dengan menggunakan madu. Selain penjualan madu asli, terdapat juga produk hiliran berasaskan madu seperti sabun mandi, balm, krim muka, serum, pelembap bibir, deodoran dan banyak lagi. Laili Mulyati Alizam melaporkan.